Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal daripada blog wikicara.org. Okay, hari ini saya nak kongsikan cara untuk beli barang overseas di Lazada. Okay, terutamanya jika anda menggunakan Taobao Collection. Sebab Taobao Collection ni memang barang-barang daripada China lah kebanyakannya. Ada juga barang-barang yang bukan dalam Taobao Collection yang dihantar ataupun direct daripada overseas. Contoh daripada China. Okey, contoh kita pilih satu barang . Okey, kalau anda tengok sini dia memang ada emphasize lah ships from overseas. So dia akan kata warranty policy ni anda boleh baca lah. Okey, tapi apa yang perlu anda tahu adalah jika dia ships from overseas, dia akan ada tulis lah dekat delivery option sini. So ship from overseas ni apa yang anda perlu tahu adalah pertama, barang anda akan lambat sampai. So expect 3 hingga 4 minggu barang untuk sampai ke Malaysia. Dan mungkin ada yang free shipping ataupun ada bayaran tambahan lah. Kalau macam ni RM7.99 dia punya delivery service. So jika anda beli sama juga barang-barang lain walaupun bukan Taobao Collection, jika ia daripada overseas dia akan tulis ship from overseas lah. So jika overseas je anda boleh expect lah barang tu paling cepat 3 hingga 4 minggu baru sampai ke rumah anda. Jadi anda jangan cakap tak puas hati barang tak sampai ke apa. Sebabnya jika anda memang beli barang overseas, barang tu memang akan lambat sampai. Sebab dia akan melalui kapal ke ataupun kapal laut. Depends pada bentuk delivery yang diberikan lah. Okay, kita tengok barang lain juga yang bukan Taobao Collection tapi dia adalah daripada overseas. Okay, jika ni contoh lain katakanlah anda nak beli woman collar, clothing V collar ni. Jika dia daripada local, so dia memang takkan tulis lah. Dia tak ada tulis from overseas. So jadi anda boleh expect ni beberapa hari lah, paling cepat dalam masa 7 hari. 5 hingga 7 hari barang akan sampai ke rumah anda. Okey, ini pula adalah contoh barang yang bukan daripada Taobao Collection tapi dia daripada ship from overseas. So ship from overseas ni memang dia akan ada tulis ship from overseas, sama juga macam Taobao Collection. Cuma untuk Taobao Collection kebanyakannya dia dilakukan oleh Lazada sendiri, maksudnya Lazada yang ship secara bulk daripada China ke Malaysia. Kalau macam ni mungkin daripada penjual persendirian lah. Macam ni nama dia, lepas tu ship from overseas. So harga RM31.50. So jika macam ni memang anda expect untuk terima 3 hingga 4 minggu ataupun lebih. So depends pada barang tu jugalah. Dan selepas anda dah tengok delivery option ni, anda boleh, jika anda berpuas hati, anda boleh add to cart ataupun boleh terus buy lah. Dan untuk pembayaran sama juga macam biasa, boleh melalui credit card, boleh melalui ada yang boleh COD, ada yang tak boleh, depends pada seller juga. Tapi lebih mudah kalau kita guna online banking lah. Okay, itu saja untuk kali ini. Saya cuma nak clarify kenapa ada orang kata beli barang Lazada tapi dah seminggu, dua minggu masih tak dapat. Barangkalian barang yang dibeli tu adalah barang-barang daripada overseas lah. So memang akan sedikit lambat. Mungkin memakan masa 3 hingga 4 minggu. Okay, itu saja untuk kali ini. Jika ada apa-apa soalan, boleh nyatakan di ruangan komen. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya. Dan jangan lupa untuk ke blog saya di wikicara.org. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.